Assalamualaikum, saya Dayang Syawalina Aniza, lebih dikenali sebagai Anis. Hari ini saya bersama pasukan seperjuangan saya ingin membentangkan mengenai produk kami iaitu Crunchy Bites Bintulu. Tajuk yang akan kami bentangkan telah dibahagikan bahagian pembentangan masing-masing seperti yang tentera. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada Sir Aiman. Saya Muhammad Adib Syami bin Badrul Hisham. Yang kita tahu, Malaysia menuju ke arah negara perindustrian menjelang tahun 2020, di mana sektor perniagaan dijangka bertambah penting di dalam negara kita. Poin yang kedua pula, ia bukan sahaja merupakan sektor sokongan tetapi lebih ke arah menyediakan asas dan teknologi bagi memastikan kejayaan pembangunan perusahaan yang lebih maju. Yang ketiga pula, keusahawanan menuju kepada keseluruhan sikap, kemahiran, pengetahuan dan nilai yang membolehkan seseorang usahawan itu mampu untuk mencari, mengenal pasti dan merebut peluang serta menerjemahkan peluang tersebut kepada strategi dan usaha perniagaan bagi memanfaatkan keuntungan dan ekonomi. Poin yang keempat pula, bahkan setiap pengusaha juga pasti akan membuat kaji selidik untuk mengkaji kecenderungan keusahawanan dalam kalangan pelajar, pengajar di institut pengajian tinggi ataupun orang awam. Seterusnya, membuat kaji selidik amat penting bagi setiap pengusaha supaya kita tahu apa kehendak orang lain untuk memenuhkan cita rasa ataupun penambahbaikan di setiap produk yang dikeluarkan. Poin yang keenam, melalui kaedah ini, tujuan kaji selidik dilakukan adalah untuk mendapatkan segmentasi pasaran bagi sesuatu produk yang dijual. Antaranya ialah 4 asas-asas segmentasi pasaran, iaitu yang pertama, geografi dari segi ruang atau tempat. Yang kedua, demografi. Kita mengambil dari segi umur, jantina, pekerjaan dan pendidikan. Yang ketiga pula, psikografi dari segi gaya hidup, personality dan sosial. Yang keempat, manfaat produk. Faedah yang diberikan oleh suatu barang kepada pemiliknya ataupun kepada yang memerlukan. Slide seterusnya iaitu logo syarikat kami. Yang kita boleh tengok gambar raja berikut menunjukkan salah satu logo produk kami iaitu Crunchy Bite Bintulu dengan kata slogan Bake Fresh Cookies. Dari segi logo tersebut, yang membawa peranan utama adalah cookies yang mempunyai wajah senyum yang memberi maksud. Cookies yang dihasilkan dari pengusaha dibuat dengan seikhlas hati dan membawa kegembiraan kepada pelanggan. Slogan kata Bake Fresh Cookies pula membawa maksud produk yang dihasilkan dibungkus segar dan membawa rasa yang segar. Untuk visi dan misi kami ialah yang pertama, visi untuk menjadi pengeluar dan pemasaran Chocojar yang dikenali di seluruh negara. Misi kami ialah mengeluarkan dan membekalkan Chocojar yang menepati cita rasa di seluruh negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Baharin bin Jerai dari DIK4. Bagi bahagian saya akan menerangkan tujuan kaji selidik. Tujuan kaji selidik ini dijalankan adalah untuk meramal cita rasa pelanggan, mengukur tahap kesedaran serta menyediakan pembeli menerima produk baru, mengetahui perasa yang digemari, menerima cadangan atau penambahbaikan dari pembeli, mempromosikan jenama dan langkah awal meneroka pasaran. Borang kaji selidik yang kami sediakan merupakan satu borang lengkap dalam bentuk type yang menggunakan aplikasi Google Form yang telah
dibentuk secara khusus untuk mengumpul maklumat bagi tujuan analisis yang menjawab persoalan kajian. Bidang perniagaan merupakan bidang yang kerap menggunakan borang kaji selidik. Responden boleh memilih tempat dan masa yang sesuai yang mereka mahukan bagi melengkapkan borang kaji selidik yang diberikan daripada pengusaha. Soalan tertutup lebih mudah kerana keseragaman jawapan responden dan ia lebih mudah dianalisis. Ini memberi kemudahan kepada pengusaha untuk mencari kelemahan atau membuat penambahbaikan kepada produk-produk yang dikeluarkan di pasaran. Maklumat dari kaji selidik tersebut akan direkodkan dan akan dikategorikan berdasarkan kepentingan dan kemampuan yang perlu dicapai. Seterusnya, analisis keperluan pelanggan ini akan disimpulkan dalam satu senarai keperluan pelanggan. Akhir sekali, keperluan pelanggan tadi didokumentasikan dan disusun mengikut keutamaan maklumat. Ini akan diterjemahkan ke dalam penambahbaikan yang baru kepada produk-produk yang dikeluarkan. Seterusnya, kita akan beralih kepada soalan kaji selidik. Pada Section A, kami telah menyediakan 5 soalan dari segi demografi, geografi dan sosioekonomi. Antaranya ialah umur, jantina, tempat tinggal, pekerjaan dan pendapatan bagi responden yang mengisi Google Form yang kami sediakan untuk menilai produk kami. Pada Section B, kami telah menyediakan 5 soalan yang berkaitan dengan produk kami jual. Antaranya ialah soalan, adakah Encik atau Cik pernah membeli produk kami? Yang kedua, seberapa minatkah Encik atau Cik untuk mencuba produk kami? Soalan yang ketiga, adakah Encik atau Cik suka akan manis-manisan? Dan soalan keempat, apakah tahap kemanisan yang Encik dan atau Cik gemar? Soalan kelima, iaitu soalan terakhir pada Section B, perisa yang mungkin menjadi kegemaran Cik atau Cik dalam senarai Joko Jar kami. Seterusnya, pada Section C, kami telah menyediakan 2 soalan berkaitan dengan cadangan atau pendapat pembeli tentang produk kami. Antaranya ialah soalan yang pertama, pada pendapat anda, perisa apakah lagi yang kami patut hasilkan? Soalan yang kedua ialah, nyatakan pendapat anda tentang produk kami. Untuk soalan-soalan ini, kami sudah sediakan Google Form untuk responden-responden pembeli produk kami agar mereka menjawab dengan jujur dan ikhlas. Demi untuk menambahbaikkan produk kami atau memberi perisa baru supaya produk kami akan meningkat dari segi jualan dan kualitinya. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Al-Faiqah bin Moshidi akan membentangkan data bahagian A. Rajah di bawah menunjukkan bahawa bahagian A kami menyediakan 4 soalan asas untuk pelanggan produk jualan kami. Untuk bahagian A, seramai 31 orang responden telah maklum balas tentang produk jualan kami melalui Google Form yang telah kami sediakan dan sebarkan melalui aplikasi WhatsApp. Seramai 31 orang telah membuat maklum balas di Google Form yang telah kami sediakan. Bilangan peratusan lelaki lebih rendah berbanding peratusan perempuan, iaitu lelaki sebanyak 41.9% manakala perempuan sebanyak 58.1%. Dari segi umur pula, seramai 31 orang telah membuat maklum balas. Lingkungan umur 21 hingga 25 tahun adalah antara data pemaklum balas yang kami dapati. Jumlah umur yang paling banyak ialah 22 tahun, iaitu sebanyak 35.5%. Yang kedua ialah umur 20 tahun dan 23 tahun yang mendapat peratusan yang sama, iaitu 19.4%. Bagi data tempat tinggal, sebanyak 31 responden telah menjawab soalan kami. Peratusan yang tertinggi
adalah dari Kuching, Sarawak, iaitu sebanyak 25.8%. Dan tempat kedua, peratusan yang paling tinggi adalah di Bintulu, iaitu sebanyak 19.9%. Dan selebihnya adalah pembeli kami yang berada di sekitar negeri Sarawak. Data pekerjaan juga antara data yang kami kumpul mengenai jualan produk kami. Sebanyak 31 orang responden yang mengisi data pekerjaan mereka. Kebanyakan pelajar yang membeli produk jualan kami iaitu sebanyak 7.4%. Seterusnya ialah bekerja sendiri sebanyak 12.9%. Bagi pekerjaan swasta dan kerajaan yang membeli produk kami mendapat jumlah yang sama, iaitu swasta sebanyak 6.45% dan kerajaan sebanyak 6.45%. Data terakhir untuk bahagian A ialah data pendapatan. Responden yang tiada pendapatan memiliki peratusan terbesar, iaitu sebanyak 7.4%. Hal ini demikian kerana kebanyakan produk kami dibeli oleh pelajar-pelajar universiti. Yang kedua ialah pendapatan antara RM1,000 hingga RM1,500, iaitu sebanyak 19.4% yang membeli jualan produk kami. Yang terendah ialah pendapatan RM2,000 hingga RM2,500, iaitu 6.4%. Pendapatan terendah ini merupakan dari golongan-golongan yang telah berusia dan tidak gemar produk yang begitu manis seperti produk kami. Sekian daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Abid Sabri bin Sufian. Saya dari DRK4. Hari ini saya akan membentangkan data bahagian B. Untuk poin yang pertama pada bahagian B ialah untuk memastikan kami berkomunikasi dengan pelanggan-pelanggan kami untuk mengetahui cita rasa pelanggan tentang produk jualan kami. Hal ini demikian kerana untuk menaik taraf tentang produk kami dengan cita rasa pelanggan itu sendiri. Untuk poin yang kedua ialah mengenai adakah pelanggan pernah membeli produk kami? Adakah pelanggan meminati produk jualan kami? Adakah pelanggan suka produk makanan yang manis? Tahap kemanisan produk jualan kami dan pulsa yang digemari pelanggan yang kami sediakan. Poin yang ketiga ialah tentang mengenai adakah pelanggan pernah membeli produk jualan kami. Hasil daripada data yang telah kami perolehi menyatakan bahawa sebanyak 16.1% daripada responden bersamaan dengan 5 orang pernah membeli produk kami. Seterusnya sebanyak 83.9% daripada responden bersamaan dengan 26 orang yang belum pernah membeli produk kami. Poin yang keempat pada bahagian B ialah mengenai adakah pelanggan suka produk makanan yang manis-manisan. Hasil daripada data yang telah kami perolehi menyatakan bahawa sebanyak 87.1% daripada responden bersamaan dengan 27 orang yang berminat dengan produk makanan yang manis-manisan. Selain itu, sebanyak 12.9% bersamaan dengan 4 orang yang tidak minat dengan produk makanan yang manis-manisan. Untuk poin yang kelima ialah mengenai tahap kemanisan produk jualan kami. Bagi soalan ini, 5 tahap yang telah kami anjurkan kepada responden dari tahap kurang manis hingga sangat manis. Hasil daripada data yang telah kami perolehi menyatakan bahawa sebanyak 12.9% bersamaan dengan 4 orang memilih untuk mengundi tahap 2 kemanisan produk kami. Sebanyak 54.8% bersamaan dengan 17 orang memilih untuk mengundi tahap 3 kemanisan produk kami. Sebanyak 19.4% bersamaan dengan 4 orang memilih untuk mengundi tahap 4 kemanisan produk kami. Akhir sekali, sebanyak 12.9% bersamaan dengan 4 orang memilih untuk mengundi tahap 5 kemanisan produk kami. Untuk poin yang terakhir pada bahagian B ialah mengenai perisa yang digemari oleh pelanggan kami. Sebanyak 38.7% bersamaan dengan 12 orang menggemari perisa coklat chip cookies. Sebanyak 12.9% bersamaan dengan 4 orang menggemari perisa red velvet cookies. Sebanyak 25.8% bersamaan dengan 8 orang menggemari perisa cookies and cream. Dan akhir sekali, sebanyak 22.6% bersamaan dengan 7 orang menggemari perisa biskuit biskuit. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Data untuk bahagian C ialah tentang pendapat pelanggan terhadap produk jualan kami. Persoalan perisa dan pendapat pelanggan antara perkara yang dibincangkan dalam soalan data tersebut.
Bagi soalan pertama, kami telah mengemukakan soalan mengenai perisai apa yang patut kami keluarkan lagi. Hasil dari maklum balas yang kami terima, sudah tentu pelanggan kami telah menyuarakan pendapat mereka yang pelbagai. Tetapi antara perisai yang paling diminati untuk kami keluarkan adalah perisai strawberry. Ini adalah mungkin kerana lebih dari separuh pelanggan kami adalah terdiri daripada wanita yang lebih cenderung minat akan perisai tersebut. Soalan yang kedua, kami telah menanyakan akan soalan yang lebih terbuka dan meluas, iaitu tentang pendapat mereka mengenai produk kami. Hasil maklum balas yang kami terima, kesemua pelanggan kami memberikan maklum balas yang sangat baik. Antara mereka bagi produk kami adalah sangat menarik perhatian dan terbaik. Dari maklum balas tersebut, ia membuatkan kami lebih bersemangat mengeluarkan pelbagai lagi produk yang akan memenuhi cita rasa mereka di masa hadapan. Empat jenis cokoja yang kami jual, iaitu Choc Chips Cookies dengan berharga RM18 sebalang, Red Velvet Cookies RM18 sebalang, Cookies and Creamer iaitu Oreo RM15 sebalang, Biscoff Biscuit RM17 sebalang. Bagi slide yang seterusnya, anda boleh melihat bagaimana bentuk rupa cokoja yang kami jual. Tari utsureba stay with me mayonaka no doa o tadaki. Kegiatan yang kami usahakan telah sedikit sebanyak dapat mempelajari cara-cara atau langkah-langkah bagi memulakan sesuatu perniagaan dari awal hingga akhirnya setelah mewujudkan perniagaan Crunchy Bites kami sekarang. Perniagaan kami adalah berasaskan produk makanan manisan yang sudah tentu sasaran pembeli kami adalah mereka yang minat akan manisan atau pencipta coklat yang gemar mencuba produk yang diolah dengan lebih menarik perhatian dan lebih menyelerakan. Berbekalkan modal yang tidak terlalu besar dan hasil promosi produk yang kami lakukan di media sosial, kami telah berjaya menambah stok cokoja kami akibat oleh sambutan yang hangat dari mereka yang gemar akan perisai cokoja kami yang pelbagai perisai serta harga yang berpatutan. One try, absolutely addictive. Sekian sahaja dari saya. Sekian, terima kasih.